Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini, Current Sphere MY. Sabah sekali lagi dikejutkan dengan pembatalan projek mega yang sepatutnya membawa manfaat besar kepada rakyatnya. Projek saluran pipe gas Trans Sabah ataupun TSGP yang bernilai 4 bilion ringgit yang sebelum ini pernah dibatalkan pada 2018 dihidupkan semula pada 2021 kini sekali lagi dimansuhkan oleh kerajaan. Tapi yang lebih mengejutkan, 88% daripada dana telah dibayar walaupun hanya 13% kerja yang siap. Kemana perginya uang rakyat ini? Siapa yang bertanggung jawab? Dan adakah ini satu lagi episode di mana Sabah hanya menjadi penonton dalam kisah pembangunan negara? Jom kita bongkar semuanya dalam video ini. Baik, kita mulakan dengan sedikit latar belakang. Projek TSGP ini pada asalnya diperkenalkan pada 2016 di bawah pentadbiran Barisan Nasional. Ia dirancang untuk menyalurkan gas dari Kimanis di pantai barat Sabah ke Sandakan dan Tawau di pantai timur. Dengan panjang 662 km, proyek ini sepatutnya menjadi tulang belakang kepada pembangunan industri tenaga dan memberi manfaat besar kepada rakyat Sabah. Tapi seperti banyak proyek mega yang lain, ia tidak berjalan seperti yang telah dirancang. Apabila kerajaan bertukar tangan pada 2018, Pakatan Harapan membuat audit dan mendapati bahwa sebanyak 88% daripada dana proyek telah dibayar walaupun hanya 13% kerja yang siap. Logiknya, ini tidak masuk akal. Bagaimana pula hampir kesemua duit sudah lesap, sedangkan proyek itu sendiri hampir tidak wujud. Oleh itu, kerajaan PH ketika itu mengambil keputusan untuk membatalkan proyek ini. Kemudian datanglah pula era Perikatan Nasional pada 2021 di bawah Muhyiddin Yassin. Kerajaan Perikatan Nasional membuat keputusan untuk menghidupkan semula proyek ini. Rundingan dibuat dengan syarikat asal yang diberi kontrak untuk menentukan hala tuju proyek ini. Namun, seperti yang kita tahu, ia tetap tidak membawa sebarang perkembangan yang ketara. Tahun berganti tahun dan akhirnya Januari 2023 menyaksikan kerajaan pusat menyerahkan kuasa kawal selia bekalan gas kepada kerajaan negeri Sabah. Dan baru-baru ini kerajaan sekali lagi mengumumkan bahwa proyek TSGP ini tidak akan diteruskan. Jadi persoalannya sekarang, kemana hilangnya 4 bilion ringgit yang sepatutnya digunakan untuk proyek ini? Bekas Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Muhammad Syafiq Apdal dengan lantang menuntut penjelasan segera. Menurut beliau, rakyat Sabah berhak tahu bagaimana uang ini dibelanjakan, siapa yang menguruskannya, dan apakah perancangan kerajaan untuk menggantikan proyek ini. Adakah ini satu lagi case di mana uang rakyat dibayar kepada kontraktor tanpa hasil yang boleh dilihat? Kita perlu bertanya, siapakah pihak yang mendapat manfaat daripada pembayaran 88% ini? Siapa yang meluluskan pembayaran walaupun kerja hanya 13% siap? Dan yang paling penting, adakah terdapat unsur rasuah atau salah guna kuasa di dalam proyek ini? Inilah persoalan yang perlu dijawab oleh kerajaan. Jika benar-benar telus, kerajaan perlu mendedahkan siapa yang bertanggung jawab dan mengambil tindakan undang-undang jika ada pihak yang menyalahgunakan wang rakyat. Selain itu, dengan pembatalan TSGP, apa rancangan kerajaan untuk menyelesaikan isu bekalan gas dan tenaga di Sabah? Sabah selama ini menyumbang sebahagian besar hasil minyak dan gas negara, tetapi negeri ini sendiri masih berdepan dengan masalah elektrik dan air yang tidak menentu. Bayangkan,
Sebuah negeri yang kaya dengan sumber asli tetapi rakyatnya terpaksa bergelap karena masalah bekalan elektrik yang berterusan. Ini adalah sesuatu yang sangat tidak masuk akal. Sebagai gantinya, kerajaan negeri baru-baru ini mengumumkan proyek mega yang lain, yaitu hub tenaga, minyak dan gas yang bernilai 8,88 bilion ringgit di Sipitang. Proyek ini dijangka membawa masuk pelaburan besar dan mewujudkan hub tenaga utama di Asia Tenggara. Tetapi adakah proyek ini benar-benar akan direalisasikan? Atau adakah ini hanya satu lagi pengumuman besar yang akhirnya akan senyap begitu saja? Kalau kita lihat sejarah, Sabah sudah beberapa kali menjadi mangsa kepada proyek yang gah di atas kertas, tetapi tidak menjadi realiti. Ingat lagi proyek jembatan Labuan Sabah? Atau proyek Lebuh Raya Pan Borneo yang masih belum siap sepenuhnya. Berapa banyak proyek yang diumumkan sebagai game changer, tetapi akhirnya tidak membawa impak sebenar kepada rakyat. Inilah sebabnya rakyat Sabah perlu menuntut lebih banyak ketelusan. Setiap kali proyek diumumkan, kita perlu bertanya, di mana peruntukan sebenar? Siapa yang diberi kontrak? Dan bagaimana dana itu akan diagihkan? Adakah rakyat Sabah benar-benar mendapat manfaat atau hanya segelintir golongan tertentu yang kaya raya dengan proyek-proyek ini? Dan jangan juga lupa isu autonomi Sabah dalam menguruskan sumber asli juga menjadi faktor yang utama. Dengan kuasa kawal selia gas kini berada di tangan kerajaan negeri, adakah Sabah akan benar-benar dapat menentukan masa depannya sendiri? Atau adakah ini hanya gula-gula politik tanpa kuasa sebenar? Jadi apakah pendapat kamu semua tentang perkara ini ataupun isu ini? Adakah kerajaan harus bertanggung jawab dan dedahkan kemana perginya 4 bilion itu? Atau adakah ini satu lagi case yang akan berlalu tanpa sebarang jawaban? Dan bagaimana pula dengan proyek baru di Sipitang? Adakah proyek itu akan benar-benar mengubah nasib Sabah ataupun hanya satu lagi janji yang kosong? Ongsikan pandangan kamu semua, ulaskan pandangan ataupun pendapat kamu semua tentang isu ini. Dan jangan juga lupa untuk like, share, dan subscribe kepada channel ini untuk lebih banyak pendedahan seperti ini. Sampai jumpa lagi di dalam video yang seterusnya hanya di Current Sphere MY. Sekian, terima kasih.